Ini opa nak goreng ayam ya. Ayam ni opa gaul dengan garam, kunyit, tepung jagung. Okey. Ini bahan tumis. Satu biji bawang besar, satu batang serai ketuk, daun kari, bawang putih 2 biji. Ini ada sebut kari, satu sudu makan setengah. Masuklah bawang, daun bawang, cili padi dengan cili merah. Ini ada apa, sos cili, sos tiram dan kicap. Puan nak goreng ayam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Hari ini opa masak ayam lagi ya. Ayam kam hiong. Jom kita masak. Yang kat sebelah tu opah goreng ayam juga tapi untuk si kecilnya. Dua-dua goreng ayam ya. Ini untuk si kecil. Serai yang diketuk ya. Daun kari, bawang putih, bawang besar. Rempah kari daging yang dibancuh tadi. Biar rempah tu naik minyak ataupun pecah minyak ya. Masukkan sedikit air nak bagi rempah tu masak. Rempah dan naik minyak dan kering sedikit ya. Agak-agak 3 sudu makan sos tiram ya. Sos cili pun sama ya, 3 sudu makan juga agak-agak. Kicap manis ya. Bagi gelap sedikit ya. Letak air untuk kuah sedikit ya. Sebab upah punya masakan ni berkuah. Upah tambah kicap nak bagi gelap sedikit je lagi. Dirasa dulu. Upah letak sebut perasa ya. Nanti kita rasa lagi sekali. Masukkanlah ayam yang digoreng tadi tu. Masukkan cili potong, bawang potong, tu daun bawang. Dirasa lagi. Puah ni memang suka merasa pun. Letak sedikit gula ya. Dah pun masak. Ini opa nak goreng sayur sikit ya. Ini opa goreng tempe dulu. Sayur yang ringkas-ringkas saja. Budak-budak tu pun bukan makan sangat pun.